Kalau korang minat tengok movie, dekat sini lah mana diorang shoot Tomb Raider. Tomb Raider yang pertama masa Angelina Jolie lagi. So dekat Taprom ni ada satu pokok ni diorang panggil Lara Croft Tree. Salam guys, welcome to my channel Ming Mahawangsa. Ada mereka yang belum subscribe, tekan butang subscribe sekarang. Ok, hari ni aku nak cerita tentang trip besar pertama aku solo backpacking ikut jalan darat dari Malaysia sampai ke England. Plan dia asalnya nak buat dengan kawan-kawan aku. Kita buat proposal, ingat nak buat shooting, buat dokumentari. Saya ada pilot episode lagi tapi tak menjadi. Semakin hari, kita semakin move on dengan hidup. Member aku ni dah mula start kahwin, dah mula start kerja yang tetap. Idea ni masih dalam otak aku lagi. Aku masih rasa aku tak capai apa yang aku nak lagi. So, sebab itulah aku telah mulakan langkah untuk buat trip ni. Dan trip ni bermula daripada hometown aku, Kuala Lumpur, Malaysia, dan akan habis dekat Leicester, England. Kenapa Leicester? Sebab Leicester ni aku pernah duduk sana selama 4 tahun semasa aku budak-budak lagi lah. Masa tu mak aku belajar PhD, dia bawa aku ke sana. Banyak memori kanak-kanak aku ada kat sana dan boleh dikatakan Leicester ni sebagai second home akulah. Trip ni aku buat pada tahun 2015 dan aku telah melalui 39 negara dalam masa 6 bulan. Preparation aku untuk trip ni sebenarnya tak banyak sebab aku dah plan route dia dah lama sebenarnya, cuma tak pernah buat je. So aku hanya perlu pack barang dan pergi. Dan di situlah aku buat keputusan untuk tinggalkan semua yang dekat Malaysia dan pergi travel. Aku start daripada KL Central. Aku beli tiket pada hari tu juga pukul 8 malam bertolak daripada KL. Berapa lama kau kenal kawan kau ni? Daripada sekolah sampai sekarang. Masalah dia cuma mencari pasangan hidup yang betul-betul serasi dengan dia. Aku telah naik kereta api daripada KL sampai Padang Besar, 13 jam juga, overnight lah, ada sleeper punya cabin. Pada hari esok tu dia akan stop kat Padang Besar, lalu immigration sebab nak masuk Thailand, dan kita akan switch train pergi ke Hanyai pula. Thailand ni aku pernah pergi 2 kali sebenarnya. First kali aku pergi masa aku habis SPM. Kali kedua pergi Thailand untuk propose buat trip ni juga sebenarnya, tapi tak menjadilah. Bila aku sampai Hanyai je, aku cari tiket yang seterusnya pergi ke Bangkok pula. Dan aku tak plan nak stay Hanyai sebab aku dah pernah pergi sini. Dekat Hanyai ni aku telah jumpa first travel buddy aku lah, budak Malaysia jugalah, nama dia Syafiq. So kita orang plan sama-sama lah pergi Bangkok. Tiba tadi dah nampak awal. Lepas tu nak tegur takut, mula takut different destination kan. Dan dekat Hanyai ni aku hanya jalan sikit-sikit dan makan tengah hari sambil tunggu train petang tu lah. Maksudnya ada gap dalam 3-4 jam juga lah. Kereta api kat Thailand ni lain sikit, dia memang bergegar habis lah selama 15 jam. Tak lena jugalah tidur. Dan antara perkara yang jakun aku nampak dalam train ni ialah kat dalam toilet dia lah, kat dalam mangkuk tu, dia terus nampak jalan raya kereta api. Dan sekarang baru aku menyesal sebab aku pernah ambil gambar tidur atas train track. Dekat Bangkok ni aku duduk kat kawasan Bang Lampu, dan dekat Thailand ni masih mudah lagi lah cari makan halal. So seperti biasa dekat Bangkok ni kita kena usaha naik lah kat kawasan road lah. Kawasan road ni terkenal lah dengan turis, dengan night market dia, dengan macam-macam aktiviti yang boleh buat lah time malam. So alang-alang aku dekat Bangkok, aku jumpalah kawan lokal aku, nama dia Pan. Hello Pan. Hello Ming. So how Kita orang pernah study sama-sama dekat Czech Republic. do you miss Prague? So dia pergi bawa aku kat tempat minum hipster ni dekat sebelah sungai, boleh nampak Wat Arun Temple, dan kita orang borak-borak lah, catch up. So what's nice about Thailand? Beautiful woman. Like us? Like us, yeah. Like who? Like us? So hari esok tu memang aku plan nak pergi Cambodia lah. Aku excited jugalah sebab aku tak pernah pergi Cambodia. Dan asalnya Syafiq hanya plan untuk Thailand. Aku berjaya jugalah hasut dia pergi, follow aku pergi Cambodia. Kita orang naik minivan, dia akan bawa kita sampai ke border, dan kat border tu kita akan lintas jalan kaki lah. Dan di sebelah sepadan Cambodia ada bas tunggu kita lah untuk bawa ke destination seterusnya. Dari van, 2 kali tukar van, kemudian bas. Suasana di Cambodia agak lain jugalah, nampaklah tak maju. Dan tiba-tiba bas tu kena jalan atas tanah merah, jauh jugalah. Aku tak tahu construction ke atau memang macam tu, tapi agak cuak jugalah kan. Dan selama ni apa yang aku tahu pasal Cambodia, ada satu tempat yang dalam 7 Wonders of the World.
So aku stop dekat Siem Reap dulu sebab nak pergi ke Angkor Wat. Angkor Wat ni ialah religious monument terbesar di dunia. Kalau mengikut kawasan tanah ialah 1.6 km persegi, dan tempel ni telah dibina oleh Raja Khmer. Asal tempel ni ialah tempel Hindu sebagai dedikasi pada Tuhan Vishnu pada zaman Khmer Empire, dan pada akhir abad ke-12 dia mula berubah menjadi Buddhist temple. So Angkor Wat sekarang ni ialah sebagai simbol Cambodia. Ini kerana ialah seni bina Khmer Empire yang terunggul. Boleh nampak dalam bendera Cambodia ada Angkor Wat. Macam itulah dia orang bangga dengan Angkor Wat ni. Selain pada Angkor Wat, ada banyak temple lain jugalah, macam Angkor Thom, Ta Prohm. Ni semua dibina oleh raja-raja Khmer yang lain lah. Temple Ta Prohm ni menarik. Kalau korang minat tengok movie, dekat sini lah mana diorang shoot Tomb Raider. Tomb Raider yang pertama masa Angelina Jolie lagi. So dekat Ta Prohm ni ada satu pokok ni diorang panggil Lara Croft Tree. Dan selepas Siem Reap ni, Syafiq dah kena balik. Cuti dia pun dah habis. Dan aku terus pergi ke capital of Cambodia, iaitu Phnom Penh. Dekat Phnom Penh lah aku kali pertama guna khidmat CS, iaitu Couchsurfing. Couchsurfing ni ialah travelers yang membantu travelers. Daripada segi aku ni, aku dapat tempat stay free lah daripada traveller yang duduk dekat Phnom Penh. Traveller ni ialah orang Malaysia. Dia ni otai travelling lah. Sebelum aku start travel, aku dah dengar cerita dia. Dia dah travel dunia 2 tahun juga. Masa kat Europe memang dia hitchhike sajalah. Dan akhirnya dia settle down dekat Cambodia. So kat Phnom Penh ni aku jalan-jalan juga. Kalau kat tempat tu ada tempat yang menarik ataupun tourist attraction, aku cuba akan pergilah. So dekat Phnom Penh ni ada Tuol Sleng Genocide Museum. So, kalau dengar kataan genocide ni, maksudnya bunuh secara ramai. Cambodia ni pernah lalui sejarah hitam jugalah. Yang panggil genocide ni ialah Khmer Rouge. Masa komunis orang pada tahun 1925 sampai 79, dia pernah buat genocide sehingga 2 juta orang jugalah telah mati. Dan masa tu populasi Cambodia 8 juta, 25% orang jugalah telah hancur. Dia telah menghapuskan semua yang melawan parti mereka dan semua yang ada sentimen agama. Dan dia telah hapuskan semua yang bijak pandai, sebab dia orang takutlah dia orang akan lawan balik satu hari nanti ke apa. So museum yang aku pergi ni ialah penjara. Yang asalnya ialah sekolah. Museum yang aku pergi ni telah menceritakan time Khmer Rouge lah, di mana mereka disiksa dan akhirnya dibunuh. Terdapat sebanyak 196 penjara lah masa tu. Cambodia ni macam telah hilang 30 tahun lah. Mungkin disebabkan Khmer Rouge ni juga. Alright guys, sampai sini ialah cerita aku part 1 of overland trip daripada Malaysia ke England. Kalau aku nak cerita semua ni memang panjang lah. Next episode aku akan cerita yang aku masuk Vietnam. Kat sini antara orang-orang friendly jugalah yang pernah jumpa. Dan juga waterfall yang tercantik dekat Laos ni. Kepada mereka yang belum tekan butang subscribe, tekan butang subscribe sekarang. Alright, jumpa di next video.